Hai, Assalamualaikum semua. Hari ini saya nak sharekan dekat anda cara untuk buat creamy custard filling. Rasa dia sangat creamy dan sangat sesuai untuk filling cream puff, tak buah ataupun penambah perasa makanan lain. Jika anda baru kali pertama menonton video di channel Sis Damia, boleh tekan butang subscribe dan tekan butang loceng di sebelah kanan. Okey, jom kita mula. Langkah pertama, masukkan 4 biji telur kuning. Masukkan 7 sudu besar gula. Gaul bagi sekata. Masukkan 6.5 sudu besar tepung kastard. Gaul bagi sebati. Masukkan 600ml susu penuh krim. Gaul bagi sebati. Masak menggunakan kaedah double boiler, iaitu air mendidih di bawah, mangkuk berisi kastard di atas. Anggaran masak dalam 18 minit. Baru anda akan dapat tekstur macam ni. Pastikan anda sentiasa kacau untuk elakkan berketul. Kalau anda tengok, tekstur kastard nampak cantik. Biarkan kastard sampai betul-betul sejuk. Sementara kita menunggu kastard sejuk, kita buat dulu wiping cream. Di mangkuk yang lain, masukkan 220ml non dairy wiping cream. Putar sampai kembang. Kalau kastard belum sejuk lagi, kita simpan dulu wiping cream ni dalam peti ais. Bila kastard dah betul-betul sejuk, baru masukkan ke dalam wiping cream. Gaul secara kaut balik. Kalau anda masukkan masa kastard masih panas, filling akan jadi cair. Bila dah siap, masukkan ke dalam piping bag. Sedia untuk digunakan. Kalau nak dapatkan kulit tart homemade saya ni, boleh tekan link Shopee dekat description di bawah. Kulit tart saiz 5cm by Sis Damia ni ada rasa butter, rangup dan sedap dimakan begitu saja. Okey, terima kasih.